Sentiasa berkongsi dengan taat di perintahmu. Ini satu kewajipan. Tak buat AGM, kementerian beliau bagi peluang tangguh. Tak buat juga, kena bubar. Kerana kita ini adalah satu persatuan yang berdaftar. Boleh tengok nanti di galeri, kita persatuan yang telah diperakukan oleh kementerian beliau dan sukan telah berdaftar dengan kementerian. Perasaannya senantiasa tercabar. Beliau hari ini senantiasa diberikan tuduhan. Keinginan dia macam tadi tengok Instagram beliau Masjid Pelis Official. Boleh follow 500 follow. Sebab sudah ni banyak kali dah jadi. Setiap kali kena ada meeting, ada program, semua macam yang positif tu positif, yang negatif dulu. Kita tak tahu kalau salah dengan negatif. Bila aku malam-malam tu, kalau ada rasa macam tak boleh tiga, dan cakap pun dekat ni tak mani, dia cakap dia. Saya amat-amat lah berusaha dia dengan muda minal ni. Dia yang kau minat dulu, ya? Jadi, banyak semangat. Ya, walaupun saya duduk sekejap ni, semangat tau. Semangat yang kesungguhan untuk meneruskan perjuangan.